visi Guru Ayu mencapai misi yang satu, permisi kita bantu. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para guru, ibu bapa dan anak-anak pelajar sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuition Akademi YouTuber bersama e-Didik Malaysia dan juga Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Jadi sebelum kita mulakan kelas pada petang ini, marilah kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Untuk yang bukan Islam, bolehlah bertafakur mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, apa khabar adik-adik semua? Okay, kita telah bercuti untuk sesi 2022 selama 1 bulan, hampir 4 minggu lah. Okey, jadi cikgu harap yang akan menghadapi SPM untuk mata pelajaran fizik ataupun hari esok dah bermula SPM untuk ujian bertulis, semoga bersedialah. Okay, jadi cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat, baik dan bersedia untuk menjawab peperiksaan. Okay, yang menonton di kelas fizik hari ini, cikgu harap anda juga bersedialah untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Cikgu percaya adik-adik semua dah tak sabar untuk meneruskan kelas kita pada kali ini. Jadi cikgu perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu Nur Izian Binti Saleh dari SMK Teluk Panlima Garang, Selangor. Okay, boleh panggil Cikgu Izian selaku moderator pada petang ini. Okay, jadi pada petang ini kita bersiaran secara langsung dari channel Cikgu Hasnita. Okay, siapa yang belum subscribe, silalah tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Hasnita. Okay, nama sebenar beliau adalah Hasnita binti Andi Mario dari SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang. Okay, hari ini kita akan mengulang kaji mata pelajaran fizik sebelum peperiksaan SPM kita pada 1 Mac 2023 iaitu hari Rabu. Okay, kelas ini dijalankan secara DLP. Okay, tapi kalau anda ada soalan pun tiada masalah, boleh tanya dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Okay, kelas ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam. Okay, selain itu kita ada Cikgu Kok Sime dari SMK Tinggi St. David Melaka selaku control host. Okey, hari ini rasanya satu kelas sahaja untuk SPM, iaitu mata pelajaran fizik. Jadi sebelum kita teruskan kelas kita, cikgu ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen untuk menggunakan bahasa yang sopan dan juga gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Cikgu percaya semua yang hadir kelas pada petang ini merupakan pelajar cemerlang dan marilah kita tunjukkan disiplin yang terbaik. Okey, link e-sijil akan diberikan pada hujung siaran nanti. Pastikan diisi dalam tempoh 30 minit selepas kelas tamat. Link e-sijil hanya dapat diisi dengan email e-didik, MOE, MyGuru dan Jawi sahaja. Okey, jadi sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Hasnita. InsyaAllah moga kelas kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Okay, jadi tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas kita pada Cikgu Hasnita. Okey, terima kasih Cikgu Izian, moderator kita pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada semua guru-guru, rakan pelajar yang dikasihi dari seluruh Malaysia di mana jua anda berada. Kami doakan anda sentiasa sihat dan berada dalam keadaan yang baik. Okay, jadi insyaAllah ini cikgu akan sambung semula
program ulang kaji kita iaitu skor SPM 2022, skor A+. Pada petang ini insya-Allah cikgu akan bawakan contoh-contoh soalan yang cikgu ambil daripada item berfokus Pulau Pinang bagi negeri tahun 2022 dan pelajar-pelajar boleh dapatkan link PDF kopi latihan yang cikgu akan bincang pada pin message. Cikgu ada pinkan di sana dan anda juga boleh dapat daripada deskripsi video ini. Jadi siapa yang ada printer di rumah tu Cikgu Izian bolehlah muat turun dan cetak keluar dan sama-sama kita cuba jawab. Okay, sebelum itu kita ada T-Bash di talian bersama kita dan saya percaya ada ramai lagi yang sedang mengikuti kelas seperti itu. So cikgu minta kalau boleh anda responlah pada ruangan chat, cuba jawab soalan, cuba kongsikan jawapan kepada soalan-soalan yang bakal kita bincangkan. Okey, jadi sebelum itu ini adalah jadual mingguan kita pada minggu ini Cikgu Izian dan Cikgu Kok telah disampaikan pada Jumaat lepas kelas ulang kaji tingkatan 4 oleh Cikgu Nora Hafizan dengan tajuknya Pantulan Dalam Penuh. So siapa yang terlepas kelas ini jangan risau, anda masih boleh menyaksikan ulang siarnya, pergi saja ke channel Cikgu Nora Hafizan dan boleh tonton juga di portal Akademi YouTuber di www.akademiyoutuber.com. Okey. Ini adalah cikgu perkenalkan barisan sukarelawan bagi panitia fizik SPM di Akademi YouTuber, guru-guru fizik dari seluruh Malaysia yang telah banyak menerbitkan video PDPC sama ada dalam bahasa Melayu ataupun dalam bahasa Inggeris untuk kelas DLP. Jadi sama-samalah kita manfaatkan video-video yang telah diterbitkan oleh guru-guru berkenaan. Semoga membantu anda dalam memahami fizik dengan lebih baik. Okey, satu lagi kita nak perkenalkan Cikgu Izian. Sebenarnya telah lama dilancarkan apps kita di apps Akademi YouTuber yang boleh dimuat turun daripada berapa ada banyak koleksi bukan saja video PDPC tapi ada banyak juga video-video yang lain, video PDPC. Sekarang kita ada lebih daripada 20,000 video daripada peringkat prasekolah hinggalah ke pra-universiti. Dan untuk fizik bukan saja ada video untuk SPM, nanti kalau anda melanjutkan pelajaran sama ada ke peringkat STPM ataupun ke peringkat matrikulasi ataupun asasi, kita juga ada ya panitia STPM matrikulasi yang diketuai oleh Cikgu Rosmaya untuk fizik. So anda boleh teruskan di peringkat yang lebih tinggi nanti. Teruskan bersama kami di Akademi YouTuber. Okey, baiklah anak-anak pelajar, sebelum cikgu mula, cikgu dedahkan dahulu format instrumen pentaksiran. Cikgu percaya pada tahun 2021 iaitu format KSSM. So petang ini kita akan fokus kepada kertas 2 iaitu yang membawa peratus markah yang paling banyak sebenarnya untuk kertas fizik ini iaitu 100 markah iaitu lebih kurang 65% daripada markah keseluruhan untuk kertas fizik. Ada 3 bahagian A, B dan C. Iaitu bahagian A ada 8 item yang wajib anda jawab kesemuanya. Di bahagian B ada 2 soalan esei, pilih satu. Boleh juga jawab kedua-duanya, tak ada masalah. Dan di bahagian C kita ada satu dan tempoh masa yang diperuntukkan untuk kertas 2 ini 2 jam 30 minit. Okey. Untuk kertas 2 ni semua 6 konstruk diuji anak-anak pelajar daripada mengingat sehinggalah mencipta. Okey, dan anda jangan lupa pada 1 Mac nanti bawa bersama kalkulator anda. Okey, jangan lupa ya. Kita telah selesai kertas 3 pada 30 Januari yang lepas. So anda akan menduduki kertas 1 dan kertas 2 pada 1 Mac nanti. Seperti mana yang dibagi tahu Cikgu Izian tadi. Kertas 1 pukul 8 suku pagi. Jangan bangun lambat pastikan anda hadir dalam keadaan yang paling tenang dan paling sihat pada hari tersebut supaya anda boleh dapat menjawab dengan baik. Dan kertas 2 akan bermula 10.45 lah pada hari yang sama hinggalah 1 suku petang. Okeylah, cikgu percaya anda semua sudah tidak sabar untuk memulakan ulang kaji. Jadi kalau anda sudah bersedia, boleh tak anda tulis dekat chat room tu, sedia cikgu, ready teacher. Okay, so kita tengoklah bersama-sama contoh-contoh soalan yang cikgu akan bawakan pada petang ini.
Okay, so soalan yang pertama, okay, for the first question, this is question number 2 in item berfokus Pulau Pinang paper 2. It is on 5.2 semiconductor diode daripada standard kandungan 5.2 diode semiconductor. Okay. So ada satu raja di sana yang menunjukkan 1 liter diode semiconductor dan mentol. So this is the diagram you are given. It shows the connection of diode and the bulb. So this is the diode and there is the bulb. Okay, so the question is name the type of diode connection in 2.1. Okay, cuba anda perhatikan rajah ini. Apakah jenis sambungan diode pada rajah 2.1? Macam mana kita nak lihat? Okay, sebenarnya anda telah belajar ni. So when we learn this topic before, so diode is a electronic devices made from a combination of p-type and n-type semiconductor. Kalau anda ingat apa itu diode, diode adalah peralatan elektronik yang dihasilkan daripada kombinasi n p-type, semiconductor jenis N dan semiconductor jenis P. Okay, dan kita ada 2 jenis sambungan diode, pincang depan dan pincang songsang. The first one is forward bias. So forward bias, apa itu forward bias? Forward bias mean the p-type semiconductor kena positive terminal of the dry cell. You can see in this GIF here. Mean the reverse bias diode. Okay, the p-type semiconductor, p-type is a positive type semiconductor, connects to the negative terminal of the dry cell. So for this diagram 2.1, so this is our p-type semiconductor is on the left. You can see it is connected to the positive terminal of the dry cell. So p-type connect to the positive terminal of the dry cell. So which one? Is it forward bias or reverse bias? So you can see this is forward bias connection. Sambungan dia adalah pincang depan kerana semiconductor jenis P itu disambungkan kepada terminal positif bateri. Ini cara kita nak lihat sama ada dia pincang depan atau pincang songsang. Okey. Soalan yang kedua. So ada switch dalam raja 2.1 ditutup. Okay, ditutup maksudnya apa? Switch itu on, okay, on, menyala. Kenapa dia menyala? Disebabkan oleh adanya arus mengalir melalui dan terangkan bagaimana arus mengalir melalui diode. So the switch is closed, which okay, so we understand the bulb light up because there is a current flow now forward. Okay, so they ask you to explain how the current can flow through the diode. So again, using the same GIF, so we have the diode is in forward bias, so the hole at the P side move towards the N-type semiconductor, while the electron at the N side move toward the P-type semiconductor, so they can drift, okay, to the other. Cikgu Hasnita putus ke? Rasa internet ada problem lah. Okay, tak apa. Mungkin pelajar boleh jawab dulu soalan yang Cikgu Hasnita dah share kat situ. Okay, sementara kita tunggu Cikgu Hasnita ya. Sekejap sekejap ya. So yang soalan tu forward bias pelajar kena terangkan. Macam mana nak terangkan current boleh melalui dengan P-type
dan N-type punya elektron macam mana dia bergerak. So after that baru dia punya mentor boleh menyala. So belajar kena nyata PN junction dia macam mana. Dia akan menjadi semakin nipis because of the electron will move from the negative plate, then the hole also will move from the positive plate. So bermaksud mereka akan bertentang bergerak, so PN junction akan menjadi semakin nipis. When it become thinner, then the resistance become low. After that, the current can be moved from each other. So electron move to the left side, then the current move to the right side. So finally, bulb dia baru boleh menyala. Kalau ikut konsep forward bias lah. So pelajar kena jawab soalan yang B tu. Dia tanya explain how the current can flow through the diode. So penting anda kena nyata dia punya connection mesti betul. Okay, soalan kedua, connection dia mesti betul. So if connection is betul, so we call it as a forward bias. So belajar kena nyata kenapa dia boleh menyala. Current dia macam mana boleh flow. So inilah soalan yang tadi Cikgu Hasnita share. Soalan 2 yang tadi. Soalan 2B. Soalan ini betul-betul. Saya 2B. besarkan Okey, nampak kot. Sekejap, besar lagi. Okey, sekejap. Ni soalan 2 ni lah. Begini. Rasa senang untuk jawab kerana 2 markah saja. Belajar tak payah cakap dengan detail. Yang penting connection dia betul. Lepas tu belajar terang dengan hole dengan elektron lah. Okey. Okay, Boleh dah. eh? Boleh. Tengok kita tak nampak lagi orangnya. Gelap. Okey dah. Cikgu kau, Cikgu Izian boleh dengar saya? Boleh. Boleh share. Saya stop Sekejap. Okey, tak apa. Pelajar yang tengah menonton boleh cuba jawab dulu soalan-soalan yang awak dah download. Okey, sebentar nanti Cikgu Hasnita akan bincang lah. Okey. Boleh kita sambung? Dengar tak saya? Boleh dengar. Boleh. Boleh ya? Okey, minta maaf talian cikgu terputus tadi. So kita sambung Okay, students. So for question B. Okay, so they ask us to explain how the current can flow through the diode. Okay, so when the hole from the N-type move to when the hole from the P-type move towards the N-type, and at the same time the electron from the N-type move towards the P-type, so it will cause the depletion layer becomes thinner. Lapisan susutan akan menjadi nipis. So anda akan dapat markah dekat sini. Okay, kemudian apa yang berlaku? Voltan simpang merentasi lapisan susutan berkurang. So this will cause the junction voltage across the depletion layer will be decreases. So by this, the resistance of the diode decreases. Maka rintangan diode pun berkurang. Dengan itu arus akan mengalir. Okay, so yang cikgu gariskan itu adalah poin di mana anda boleh dapat markah dekat sana. So first you mentioned the depletion layer becomes thinner, and then the junction voltage decreases, and the third point, resistance of diode decreases. Okay, so let us proceed to the next question, question C. Okay, this is on a full wave rectification, rektifikasi gelombang penuh. Okay, sebelum kita jawab soalan ini, okay, anak-anak perlu faham dahulu apa itu rektifikasi. What is meant by rectification process? So it is a process of converting an AC into DC. Apa itu rektifikasi? Proses menukarkan arus ulang-alik kepada arus terus dengan menggunakan diode. Okay. Dan kita ada dua jenis rektifikasi. Rektifikasi gelombang penuh dan rektifikasi gelombang separuh. Full wave and half wave rectifications. So here in this diagram, you can see there are 4 empty spaces there. Okay. We should fill with the diode. So kalau ada 4 diode, kita ingat dia adalah rektifikasi gelombang penuh. So what is full wave rectification? It is a rectification where
both half of every cycle of an AC current is made to flow in the same direction across the load. So our load here refer to this resistor. Untuk rektifikasi gelombang penuh pada kedua-dua kitar, arus ulang alik daripada sumber mengalir pada arah yang sama pada perintang dekat sini. Okey, macam mana kita nak lukis kedudukan diod yang betul? Senang saja. Anda kena faham laluan arus. Okay, so the first one, this is the first cycle. So this is our AC current. So at the first half cycle, the current flow in this direction. Okay, you just follow the red arrow there. So at this junction, it enter the first diode. So this diode should be forward bias, right? Okay, then from here, it went to the resistor, our load, and then it entered this branch and enter the second diode here. So this is diode number 1 is pair with the diode number 2. The direction should be the same. Tips dia senang saja. Mana diode yang bertentangan tu, arah dia mesti sama. Okay, then from here it complete the circuit. So this is our path for the first half cycle. Ini laluan untuk kitar yang pertama. So kita boleh lukiskan kedudukan diode adalah pincang hadapan. So these two diode in pair are in forward bias. Okay, now students, in the second half cycle, so we take a look at the blue arrow. So this is our AC, the current change in direction now flow from this path daripada sini. Okay, dia akan terus ke sini. At this junction, it enter the third diode. Okay, dia masuk ke diode yang ketiga. And then again, flow across the load. So if you notice here, this is what is meant by the notification up there. AC is made to flow in the same direction across the load. So di bahagian ini, arah arus adalah sentiasa sama daripada atas ke bawah for both cycle. Okay, the first and the second half cycle. Okay, and from here we go straight to this path and entering the fourth diode. Kita masuk diode yang keempat. Dan akhirnya kita sampailah di terminal yang satu lagi. So this is the first and second path involved in a full wave rectification. So anda boleh lukis arah diode yang ketiga dan keempat di mana mereka berkedudukan pincang hadapan. Okay, so we have completed a 4 position of our diode by drawing them in this diagram 2.2. Okay, the next question, you are asked to draw one electronic component to obtain CRO display as shown in diagram 2.2. So this is diagram 2.2. If you look what happened here, the output current has been smoothed. Okay, arus yang keluar telah diratakan. Okay, so the process is called smoothing. So apakah komponen yang kita gunakan untuk meratakan arus? So what is the name of the component, students? So I believe all of you know the name of the component is capacitor. Kita menggunakan capacitor sebagai perata arus to smoothen the output current. So we draw the capacitor with this symbol. It must draw parallel to the resistor. Ingat capacitor mesti sambung secara selari dengan resistor. Okay, kalau sambung sesiri, nanti current tu dia tak dapat melalui resistor sebab dia akan stop dekat capacitor. Dia akan charge capacitor. So, it has to be connected parallel to the resistor. Okay, kita ada Surya dan kita ada Tini dekat sana. InsyaAllah kita doakan anda semua cemerlang. Okay, so I hope you are clear with question C, how to draw the position of the 4 diode together with the capacitor which is used to smoothen the output current. Okay, kita pergi soalan yang seterusnya, soalan yang keempat. Okay, dalam item berfokus ini. Okay, soalan ini berkaitan dengan standard kandungan 2.5 prinsip Archimedes. Okay, students, so you have diagram 4. It shows a cargo ship sailing on South China Sea to Shanghai, China. The cross-sectional area of the ship is 300 meters squared and the mass is 15,000 kg. So this is the information you are given involving the ship. Okay, filled with exported goods. The density of the water is given 1,023 kilogram per meter cube and the depth of the ship from the surface of the water is 10 meter. Apa maksud kedalaman kapal itu? Bahagian kapal yang tenggelam itulah. Okay, bahagian kapal yang tenggelam daripada permukaan ini ke bawah tu sedalam 10 meter.
Okay. So dalam raja ni anda diminta untuk melabel daya yang bertindak ke atas kapal. Okey, boleh bagi tahu cikgu tak ada berapa daya yang bertindak ke atas kapal yang sedang berlayar di laut? Okay, how many forces acting on the ship which is now floating or voyage on the sea? Adakah satu, adakah dua atau tiga atau berapa? Cuba respon. And what is the name of those forces? Apa nama daya-daya berikut? Anda tandakanlah dan label pada rajah. So the first one is the weight. Okay, yang pertama adalah berat kapal dengan muatan bertindak ke arah bawah. Kemudian yang kedua kita ada daya apungan, buoyant force, acting at the opposite direction with the weight which is upward. So anda namakan dua daya tersebut, berat, daya apungan, dan lukislah arrow dia, berat ke bawah, daya apungan ke atas. Okey. Kemudian anda diminta berikan alasan kenapa agaknya kapal tu terapung di permukaan air. Okay, what do you think students causes the ship to be floats on the surface? So there must be something related to weight and buoyant force. Kenapa dia boleh terapung? Kapal yang sebegitu berat tapi dia boleh terapung di permukaan air. Okey, ada jawapan tak daripada adik-adik kita, Tivesh ke, Surya, Tini, yang lain pun boleh cuba menjawab So ini adalah berkaitan dengan prinsip apungan lah, flotation, Archimedes principle. So kenapa? This is because the weight of the ship with loads equal to the buoyant force acting on it. Kerana apa? Berat kapal dengan muatan, maksudnya berat keseluruhan kapal sama dengan daya apungan. So this is the reason why it enabled to float in the surface of the sea. Okay, boleh Okay, kita teruskan dengan soalan B. Okay, this one involve calculation. Okay, anda diminta untuk hitung isi padu air yang disesarkan oleh kapal. Find the volume of the water which is displaced by the ship. Okay, before that, this is a very important information you are given for this question. They give you the area. Okay. Daya normal dan daya apungan. Bukan daya normal Surya, dia adalah berat. Okay, berat kapal. Berat kapal menghala ke bawah dan daya apungan menghala ke atas. Boleh Okay. Okay, dan macam mana nak kira isi padu? Okay, how to find the volume of water? So this is the information you are given. Area of the ship below the water, 300 meter square. And this is the mass of the total mass of the ship, 15,000 kg. This is the density of the water and this is the depth of the sinking part of the sea. Ini bahagian ketinggian kapal yang tenggelam di dalam air dan ECG. Okey, perlukah anda gunakan semua maklumat ini atau maklumat mana saja yang kita perlu untuk cari volume, untuk cari isi padu? So first you must understand what happens to the volume of the ship below the water equal to the volume of water displaced. Isi padu kapal yang di bawah air tu dia adalah sama dengan isi padu air yang disesarkan. Okay, yang bawah kapal saja, isi padu yang di bawah saja sebab kapal tu dia mengambil ruang air yang disesarkan. Okay, so macam mana kita nak kira apakah formula untuk isi padu? So formula dia V equal AH. Volume is area multiply depth. Okay, formula yang umum untuk isi padu. So the area of the ship underwater is 300 meters squared and the depth is 10. So this will give you a volume of 3,000 cubic meter. So isi padu air yang tersesar sama dengan isi padu kapal yang di bawah permukaan iaitu 3,000 meter padu. Okay, senang saja Okay, now question 2, find the weight of the water displaced. Sekarang dia minta kita kira berapa pula berat air yang disesarkan. Okay, so macam mana kita nak hitung berat air ni? How to find the weight of water displaced? Again, you have to understand the concept here that the weight of water displaced equal to the buoyant force acting on the ship. Okay, berat air yang disesarkan sama dengan daya apungan yang bertindak ke atas kapal. Okay, so apa formula untuk daya apungan? Who remember the formula for buoyant force? Boleh tulis dekat ruangan chat juga. Okay, so
berat W. Okay, buoyant force is rho GV. Ada yang tulis V rho G, tak kira lah. Janji anda tulis ketiga-tiga item ini. Rho, GV, rho ini density, ketumpatan, G ini gravity, and V ini volume. Okay, volume of water displaced. So anda gantikan saja maklumat. Okay, so the density of the water is given here 1023 kilogram per cubic meter and G is 9.81. So V we have calculated earlier in the first part. So this is the weight of the water displaced, which is also the buoyant force acting on the ship. Macam mana nak baca ni? 30,106,890 Newton. Or we can simplify, write it into a prefixes. 3.01 times 10 power of 7 Newton. Jangan lupa unit kita diminta hitungkan berat, so unit dia adalah Newton. So this one you can write from 2 to 4 decimal places is enough. Jangan bundakan 3 kali 10 kuasa 7 saja. Salah Cikgu Yan, Cikgu Izian dan Cikgu Kok. Ataupun bundakan kepada satu tempat perpuluhan saja. Kita nak sekurang-kurangnya 2. Okay, sekurang-kurangnya 2 tempat perpuluhan. Okay, so I hope you are clear with these two questions. How to find the volume of the water displaced and the weight of the water displaced by the ship. Okay, next. Okay, next, what happened to the ship? It sailed to the Shanghai River to reach the harbour. So dia daripada Laut Cina Selatan menuju ke negara China dan sekarang dia masuk kepada sungai Shanghai. So from the sea, move towards a river. So itu clue dia. Okay, daripada laut bergerak ke sungai. So anda tahu ketumpatan air laut tidak sama dengan ketumpatan air sungai. Okay, so the question is what happened to the depth of the ship that submerged into the river? Apa jadi pada kedalaman kapal yang tenggelam dalam sungai? Tadi semasa dia dekat laut, dia tenggelam 10 meter. Sekarang bila dia masuk sungai Shanghai, adakah dia lebih daripada 10 meter ataupun kurang daripada 10 meter ataupun dia tetap pada 10 meter? What do you say, student? Apa kata anda? So to answer this question, let us take a look at these two figure. Okay, ini adalah kedudukan kapal di laut. Okay, contohlah ini dia tenggelam 10 meter. Apabila dia memasuki sungai, when the ship enter a river, you can see it will sink deeper. It will sink deeper in the river compared to the sea. Why? Okay, first you must understand that this is the same ship. Kapal yang sama dengan muatan yang sama yang berlayar di laut dan sungai. So the buoyant force acting is the same, sama. Buoyant force dia tak berubah. Kadang-kadang pelajar dia silap faham dekat sini. Dia kata daya apungan dekat laut tu lebih tinggi, daya apungan dekat sungai tu lebih rendah. Sebenarnya dia sama sebab berat dia sama. So the buoyant force acting on the ship in the sea and river is the same. So this is the formula for buoyancy. Okay, Fp equal rho GV. Okay, so from this formula, so we understand Fb ini constant. Okay, in both water, sea and river. So you can see there is density and volume there. And from this formula, what is the relationship between density and volume? It is inversely proportional. Daripada formula ini, kita faham ketumpatan berkadar songsang dengan isi padu. Okay, so what happens, students, since the density in the of the river is lower than the density of the sea water, so this tell us more volume of water will be displaced in the river. So dekat sungai, density dia rendah, rho dia rendah, which mean V dia tinggi. Okay, so we write there increases, meningkat. Okay, maknanya kedalaman dia bertambah lebih daripada 10 meter. So this is our reason according to this formula, because the density of the river is lower. Okay, so more volume of water will be displaced. Okay, to maintain the buoyant force. Ketumpatan air sungai lebih rendah, maka lebih banyak isi padu air yang disesarkan semasa berlayar di dalam sungai. So I hope you are clear with this, so we can understand from this formula. Okay,
Kita tengok soalan yang seterusnya. Okay, soalan hari ni tak banyak, ada 5 soalan saja. Harapnya kita dapat habiskanlah dalam masa yang ditetapkan. Okay, anak-anak kita bergerak kepada soalan yang kelima. Okay, cikgu tak dapat bincang semua soalan sebab masa kita agak terhad. Jadi cikgu pilihlah beberapa item yang mungkin ada yang tak berapa arif macam mana nak menjawab. Okay, yang tahu tu boleh kongsi jawapan pada ruangan chat. Okay, so question 5 ini is based on wave. Okay, tajuk yang kelima, ciri gelombang. Standard kandungan yang pertama untuk bab 5. Okay, so what do we have here, student? We have diagram 5 shows a tuning fork. So this is your tuning fork. So when the tuning fork is tapped, it will produce a sound. So bila anda sentuh atau getarkan lengan dia, dia akan hasilkan bunyi. Okay, and this is the diagram given 5.2 and 5.3. We are using two different type of tuning fork. Tuning fork P in diagram 5.2 and we have tuning fork Q in diagram 5.3. So it tells here diagram 5.2 and 5.3 shows sound wave produced by tuning fork P and Q which have frequency of 320 Hz and 512 Hz respectively. So dia bagi frekuensi untuk tala bunyi P 320 Hz, manakala untuk tala bunyi Q frekuensi dia adalah 512 Hz. So maklumat ini anda boleh gariskanlah, you can highlight all the information given. Okay, apa soalan yang pertama? What is meant by frequency? Ini soalan asas lah. Okay, soalan ingat. Okay, do you remember what is meant by frekuensi? Okay, siapa ingat frekuensi boleh tulis pada ruangan chat. Okay, cikgu bagi clue dekat sini. Anda nampak satu GIF di sini. This is what frequency refers to. So anda lihat frekuensi dia. Ini kita ada 1 saat dekat sana. Okay, so anda lihat frekuensi ni from 0 to 5 Hz. Okay, tengok sini. Cikgu pausekan. Sorry. Cepat sangat pula. Okay, ada yang dah tulis ke jawapan untuk frekuensi? So frekuensi itu apa? Bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Number of complete oscillation in 1 second. So you boleh nampak di sini at 5 Hz we have 5 complete oscillation produced in 1 second. Okay, again, frekuensi is number of complete oscillation in 1 second. Bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Keyword dia ayunan lengkap. Okay, satu saat. Complete oscillation, number of complete oscillation in 1 second. Boleh Okay, next. Okay, soalan 5 dan 6 ni Cikgu Izian, Cikgu Kok. Sebenarnya soalan ni soalan yang senang Kalau anda dapat kertas 2 tu, boleh, ini salah satu tips lah pada cikgu. Boleh jawab soalan 5 dan 6 ni sebab kalau tak baca bahagian ni pun sebenarnya jawapan dia semua kebanyakannya kita boleh dapat daripada gambar ajar yang diberikan. Okay, selalunya dia akan bagi 2 gambar. They will give you 2 diagram for you to compare and make a relationship later on. Okay, so soalan ini berjumlah 9. Okay, now they ask you to observe both diagram and the length of the prongs of the tuning fork. Bandingkan panjang lengan tala bunyi. So mana panjang lengan tala bunyi? Yang ini. Yang cikgu tandakan dengan anak panah berwarna hijau, green arrow. So you can see obviously which one is longer, which one is shorter. So we compare. Macam mana nak bandingkan panjang lengan tala bunyi Rajah 5.2 lebih besar daripada Rajah 5.3. Okay, length of prongs of tuning fork in diagram 5.2 is greater or longer than that in 5.3. So yang cikgu gariskan itu adalah keyword yang kita nak cari dalam soalan ini. Okay, maksudnya kalau yang depan tu tak tulis, it's okay for structure. Tapi kalau dalam essay kena tulis yang penuh. Okay, now compare the frequency of the tuning fork. Okay, anda bandingkan frekuensi. Frekuensi tadi dia beri nilai. For P is 320 Hz and for Q is 512 Hz. So you can compare how frequency of the tuning fork in diagram 5.2 is less. 5.2 mean tuning fork P. Okay, in diagram less than that in diagram 5.8. Frekuensi tala bunyi dalam Rajah 5.2 adalah lebih kecil daripada Rajah 5.3. Okay, or vice versa ataupun sebaliknya. Kalau anda tulis macam ni pun boleh. Frekuensi tala bunyi
P adalah lebih kecil, okay, no problem. Okay, but since here they ask you to compare according to diagram, kita ikutlah bandingkan diagram. Kalau anda nak bandingkan P dan Q pun tak ada masalah. Okay, then the next question, compare the wavelength of the sound wave produced. Okay, so where to see the wavelength from these two diagram? So this is the wavelength. Ingat gelombang yang dihasilkan adalah gelombang bunyi. Okay, sound wave is produced, so we have two region, compression and rarefaction region. Okay, compression ini yang the dense line ini, bahagian yang padat ini kita panggil bahagian compression, and yang further line ini kita panggil is the rarefaction region. Compression, rarefaction, compression, rarefaction. So how to find the wavelength from the two consecutive compression region daripada dua bahagian ini. So this is the wavelength for the 5.2 and this is the wavelength for 5.3. So you can compare which one longer, which one shorter. So obviously we can see from the diagram, yes, so wavelength in diagram 5.2 greater than that in diagram 5.3. Panjang gelombang rajah 5.2 adalah lebih besar daripada 5.3. And student, if you notice, I mentioned 5.2 earlier in the first question and I continue mention the first diagram at the front. Saya letak 5.2 di depan, semua cikgu letak di depan supaya apa, nanti senang kita nak buat perhubungan, nak tuliskan perhubungan dia. Okay. Okay, then based on your answer in B, state the relationship, okay, between the length of prong. So anda gariskanlah dia minta apa, hubungan antara panjang lengan dengan frekuensi. So from the comparison we made earlier, so we know that the length of the prong of tuning fork increases, so the frequency of the tuning fork decreases. Semakin bertambah panjang lengan tala bunyi, semakin berkurang frekuensi tala bunyi. Okay. Dan yang kedua, find the relationship between the frequency of the tuning fork and the wavelength. So you highlight frequency and wavelength. Okay, so generally you understand frequency is inversely proportional to wavelength. Okay, when we learn in chapter 5. So semakin bertambah frekuensi tala bunyi, semakin berkurang panjang gelombang bagi gelombang bunyi yang dihasilkan. Okay, the frequency of tuning fork increases, the wavelength of the sound wave produced decreases. Okay, anda boleh jawablah frequency increases, wavelength decreases. Itu jawapan yang paling minimum lah yang boleh anda tuliskan. Frekuensi bertambah, panjang gelombang berkurang. Okay, boleh ini cara kita nak jawab lah bahagian ini. Okay, kalau tak tulis ayat penuh, tuliskan saja. Bertambah panjang lengan, berkurang frekuensi. Dan ini pun sama. Bertambah frekuensi tala bunyi, berkurang panjang gelombang bunyi yang dihasilkan. Okay. So far kita tengok pelajar kita, kalau ada soalan nak tanya boleh tanyalah. Kalau anda ada yang tak faham ataupun anda jelas, boleh juga reply pada chat room kita. Okay, Cikgu Izian, Cikgu Kok, kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Okay, so ini adalah soalan D, masih lagi 5.1, ciri gelombang. Okay, so you are given diagram 4.5. It shows the tuning fork Q is now tapped and touched into the surface of water. So kita bawa tadi tala bunyi Q dan kita sentuhkan kepada permukaan air dalam sebuah gelas. So apa yang akan berlaku kepada air dalam gelas tersebut? Okay, what do you think will happen to the water in that glass? Soalan ni senang saja. Fikir apa yang berlaku. So before that, this is what happen when the wave propagate. Apabila gelombang merambat, kita faham dia akan memindahkan tenaga. Okay, dia memindahkan tenaga. So when the wave propagate, it transfer energy without transferring matter. It means that there is energy transfer from this tuning fork into the water. Ada tenaga yang dipindahkan daripada tala bunyi kepada air. So apabila air itu dia mendapat tenaga, apa jadi pada dia? What will happen to the water when they receive energy? So you can see that, yes, the water in the glass will splash out from the glass. Air dalam gelas tu, kita akan tengok dia akan terpecik keluar daripada
gelas. Okay, mengapa? As I mentioned just now, because it receives energy from the tuning fork. So vibrating tuning fork transfer energy to the water. Tala bunyi yang bergetar, dia memindahkan tenaga kepada air. Okay, boleh faham ini reason dia, ini sebab dia kenapa dia terpercik keluar apabila kita sentuhkan tala bunyi kepada permukaan air. Okay, next. Cikgu harap cikgu tak terlalu laju Kalau terlalu laju anda boleh bagi tahu dan cikgu boleh slowkan sikit. Ataupun mungkin terlalu slow, cikgu boleh pergi laju sedikit. Okay, sekarang soalan yang ketiga. Okay, sekarang tala bunyi Q diketuk dan dicelupkan ke dalam air. Dia kata diketuk dan dicelupkan ke dalam air. Air dalam gelas menunjukkan satu fenomena gelombang air. Okay, namakan fenomena gelombang air yang dihasilkan oleh tala bunyi Q di dalam gelas tersebut. Okay, so name the wave phenomenon produced by the tuning fork in that glass. Okay, apa nama fenomena dia? Okay, I give you a simple clue here. Kita boleh andaikan bila kita celup tala bunyi itu ke dalam air macam ni. Tala bunyi dia ada dua lengan kan? It has two hand. So the first hand and second hand, actually it act as a coherent sources. Dia bertindak sebagai coherent sources, sumber yang coherent. Okay, so bila dengar coherent sources, sumber yang coherent, so it gives us a clue. So the phenomenon is interference of wave, interference gelombang. Okay, ada dua sumber coherent, so dia akan menghasilkan interference gelombang. Jelas adik-adik semua dan anak pelajar? Okay, so cikgu rasa itu dahulu untuk bahagian yang pertama ini. Apa kata kita berehat sebentar Cikgu Izian sebelum kita sambung kepada soalan berikutnya? Okay, so adik-adik boleh pergi minum air dulu. Pergi makan gula-gula dulu ke? Okay, sebelum kita sambung selepas ini. Okay, silakan cikgu. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Boleh kita rehat seketika? Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma mestilah Akademi YouTuber. Okey, kembali kita dalam kelas tuition bersama-sama Cikgu Asgita untuk mata pelajaran fizik. Okey, silakan Cikgu Asgita. Mungkin Cikgu Asgita sangkut sikit kot. Boleh Cikgu Asgita? Boleh dengar suara saya Rasa tak? dia lambat sikit kot. Oh, mungkin lag kot. Okay, tak apa. So adik-adik boleh buka soalan seterusnya yang yang Cikgu Asgita ada bincang tadi. Okay, sementara kita tunggu Cikgu Asgita punya internet ada masalah. Okey. Dah? Okey, boleh dengar saya ke? Boleh. Dengar. Boleh Okey, jadi kita sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, cikgu harap anak-anak bersabar. Mohon maaf kerana ada sedikit gangguan masalah internet pada petang ini. Okey, jadi cikgu cubalah teruskan dengan soalan yang seterusnya. Okey, kita pergi kepada soalan yang ke-8. Okey, soalan ini adalah berkaitan dengan standard kandungan 7.2 kesan fotoelektrik. Di bawah tajuk quantum physics. Okay, so in diagram 8, it shows a photocell coated with metal A and is shown with a beam of light with a wavelength of 632 nanometer. So anda diberi satu rajah menunjukkan sebuah sel foto yang diselaputi oleh logam A. Logam A dekat sini dan disinari alur cahaya yang mempunyai panjang gelombang 623 nanometer. Okey, dan dia bagi frekuensi ambang bagi logam A, inilah 5.03 kali 10 kuasa 14 Hz. Ini pemalar Planck
Okey, dan soalan yang pertama, soalan tanya apakah maksud panjang gelombang? Selalunya soalan ni dia tanya di bab 5, tapi sekarang dia tanya dekat bab 7. So what is the meaning of wavelength? Okay, students, wavelength. Okay, what do you remember? Wavelength. Tadi dia tanya frekuensi. Okay, now wavelength. So apa itu panjang gelombang? So kita dah belajar panjang gelombang adalah jarak antara dua titik yang berterutan bagi fasa yang sama dalam suatu gelombang. Distance between two consecutive point of the same phase in a wave. Same phase maksudnya apa? Dari satu puncak ke puncak yang bersebelahan. From a crest to a consecutive crest, or from a trough from the next trough. Ataupun daripada lembangan yang pertama kepada lembangan yang kedua. Itu maksud dia fasa yang sama. So distance between two consecutive points of the same phase in a wave. Okay, dan soalan B, dia minta kita hitung fungsi kerja logam A. Find the work function of metal A. So you must understand what is work function. It is the minimum energy required to emit photoelectron from metal surface. Dia adalah tenaga minimum yang diperlukan untuk mengeluarkan elektron daripada permukaan logam apabila disinari dengan foton. Okay, so this is the formula for work function. Boleh tengok daripada senarai formula yang dibekalkan di bahagian hadapan. W equal HF naught. So H itu apa? Pemalar Planck, and F naught itu is a threshold frequency, frekuensi ambang. Satu lagi istilah di sana, frekuensi ambang. Anda kena fahamlah apa itu frekuensi ambang. Adalah frekuensi minimum yang diperlukan untuk mengeluarkan fotoelektron daripada permukaan logam. Minimum frequency required to emit electron from the metal surface. Okay, during photoelectric effect. So kita masukkan sajalah nilai. Okay, apakah nilai pemalar Planck? It is given from here and also the threshold frequency. So you just press your calculator carefully. So you'll find the work function is 3.33 times 10 negative 19 joule. Okay, don't forget the unit as well, joule. Cikgu nak ingatkan sekali lagi bila anda buat pengiraan, jawapan akhir itu mesti berserta dengan unit yang betul kalau ada unit. Okay, kalau tak, anda mungkin kehilangan markah yang kedua. The first mark will be given in the substitution normally. Second mark will be given on the correct answer with appropriate unit. Jelas Okay, so kita pergi soalan yang seterusnya. Soalan C. Okay, diagram 8.1 shows the photocell circuit to produce current. Okay, sekali lagi kita ada photocell menunjukkan 1 liter untuk menghasilkan arus. Okay, arus yang terhasil di sini kita panggil dia sebagai photoelectric current, arus photoelektrik. Okay, kerana dia terhasil daripada proses photoelectric effect, kesan photoelektrik. Okay, so you are asked to modify a few particular here to produce bigger current. Anda diminta untuk membuat sedikit pengebuasuaian supaya arus yang dihasilkan adalah lebih besar. So cadangkan pengebuasuaian berdasarkan aspek yang berikut. Okay, the first one is suggestion on material X. Material X di sini kita nak gunakan apa sebagai cathode? Apa bahan yang boleh kita gunakan sebagai cathode? Okay, first, this is what happen in a photocell. Anda boleh rujuk pada buku teks sebenarnya pada muka surat 2, 3, 4. Okay, so kita ada 3 bahagian di sana. The first one ini, this is the cathode. Bahan X tu di sinilah kita gunakan apa? Light sensitive metal. Kita mesti gunakan logam yang peka kepada cahaya. Okay, kenapa? Nanti kita tengok reason dia. Okay, so what happen when we illuminate a light sources to this part? So electron will be emitted from the metal surface. Apabila bahagian ni disinari dengan sumber cahaya, elektron akan dibebaskan daripada permukaan. Elektron ni kita panggil dia photoelektron. Dengan syarat frekuensi cahaya ini mestilah lebih tinggi daripada frekuensi ambang.
logam di sini. Okay, with the condition the frequency of these light sources must be greater than the threshold frequency of the light sensitive metal we are using here. Okay, and then what happened? The emitted photoelectron will be attracted to the anode, so they will accelerate to the anode. Okay, with have a positive potential difference. And finally, the movement of this photoelectron from the cathode to the anode will causes a current flow in the circuit. And we can measure the value showing in the milliammeter show here. So arus apabila kita sinarkan sumber cahaya kepada bahagian ini, logam yang peka cahaya, dia akan menghasilkan elektron. Elektron akan dibebaskan. Kita panggil dia sebagai fotoelektron dan mereka akan tertarik ke arah anode. Okay. So apabila dia tertarik kepada anode, so litar ini menjadi lengkaplah, maka arus mengalir dalam litar dan kita dapat baca nilai dia pada milliammeter. Okay, so apakah bahan X? So apa contoh bahan yang mempunyai peka cahaya? So kita ada dua lah. The first one is cesium, or second one you can write lithium. So these two metal are light sensitive metal. Logam yang peka cahaya. Okay, kenapa nak gunakan logam yang peka cahaya? Supaya apa? Supaya apabila cahaya disinarkan kepadanya, maka cahaya itu boleh ditukarkan kepada arus elektrik dengan mudah. Okay, easy to convert light energy into current. Mudah untuk menukarkan tenaga cahaya kepada arus elektrik. Okay, itu reason, itu sebab dia. Okay, and then the next question, okay, how about the distance between the cathode and anode? So kita nak letak jauh ke, nak letak dekat ke cathode dengan anode ni? Kalau kita fikir secara logik, kita kena letakkan dia pada jarak yang dekat. Kenapa? Supaya medan elektrik yang terhasil menjadi lebih kuat. Kalau dia dekat. Okay, medan elektrik tu dia lebih kuat. So stronger electric field when we shorten the distance between the cathode and the anode. Okay, yang seterusnya, keperluan tiup kaca divacuumkan. Okay, so we understand this vacuum when we discuss this topic, this tube is vacuum. Kita perlu vacuumkan dia. Vacuum mean there is no air molecule inside. Tak ada molekul udara di dalam. Kenapa kita tak mau ada molekul udara di dalam? Bila kita fikir logik, senang saja. Supaya apabila fotoelektron tu dia bergerak daripada cathode ke anode, dia tak akan langgar dengan molekul udara. Maknanya aliran arus itu tidak terganggu. Okay, itu sebab dia. So, this is to prevent collision between air molecule and photoelectron, untuk elakkan pelanggaran antara molekul udara dengan photoelectron. So, dia akan jadi lebih efisien. Arus yang dihasilkan itu akan lebih lancar, okay, dan lebih stabil. Okay, boleh ya anak-anak semua? Okay, next. Okay, kita dah sampailah kepada soalan yang terakhir. Cikgu ambil satu contoh soalan esei. Okay, kita dah habis bincang soalan struktur. Okay, soalan esei nombor 11 ini di bahagian C adalah soalan esei yang wajib anda jawab. Ingat jangan bila jawab 9 dan 10, anda tinggalkan soalan 11 tu. Sebenarnya soalan 11 tu wajib dijawab bahagian C. 20 markah dekat sana. So, for this exercises, question 11 is on 6.1 radioactive decay, standard kandungan yang ke-6.1 reputan radioaktif. Anda boleh rujuk buku teks lah pada muka surat ini 200 hingga 205. So this is the two diagram you are given in question 11, 11.1 and 11.2 shows a decay graph of two different radioactive sources. So you can highlight, we have two decay graph of two different radioactive sources A and radioactive sources B. Okay, the first question again on remembering, mengingat konsep yang pertama. What is the meaning of radioactivity? Student, apa maksud keradioaktifan? Apa maksud keradioaktifan? Kalau anda ikuti kelas cikgu hari tu, cikgu yang ajarlah bahagian ini. Okay, so anda boleh rujuk juga buku teks. Okay, kalau boleh kan Cikgu Izian, Cikgu Ko, soalan definisi ni kena adalah dalam otak kalau boleh anda kena hafal, kena ingat maksud ataupun definisi sesuatu konsep. Kerana kalau anda perasan,
kebanyakan soalan dia mulakan dengan apakah maksud, definisi bagi konsep yang ditanya dalam soalan berkenaan. So, what is radioactivity? Is a spontaneous disintegration of an unstable nucleus become more stable by emitting radioactive radiation. Dia adalah proses spontan. Spontan tu kena tulis rawak. Nukleus yang tidak stabil menjadi nukleus stabil dengan memancarkan sinaran radioaktif. So ada beberapa keyword dekat sana. Spontan, kita nak tengok spontan, nukleus tidak stabil menjadi nukleus stabil memancarkan sinaran radioaktif. Spontaneous, disintegration. Unstable nucleus become more stable, emitting radioactive radiation. Dia kena tulis penuh lah definition ni kalau nak dapat 1 markah. Walaupun hanya 1 markah, dia boleh membezakan sama ada A+, A- ataupun B+ dan sebagainya. Okay, seterusnya ini adalah contoh lah. This is a few example of radioactive decay. We have alpha decay there for uranium-238 and beta decay for thorium-234. Apa maksud alpha decay? The process emitting alpha radiation. Beta decay means the decay process emit beta radiation. Kadang-kadang dia keluarkan 1 radiation saja, kadang-kadang dia keluarkan lebih daripada 1 radiation. Itu yang berlaku semasa perebutan sumber radioaktif. Okay, the next question, student. Again, using these 2 diagram, you have to make a few comparison. The first one, compare the initial activity. Second, compare the time interval. And then compare the rate of decay of the radioactive. So ada 3 perbandingan yang kita kena tuliskan di sini. Yang pertama, bandingkan aktiviti awal. So dekat mana nak tengok aktiviti awal? Tengok pada graf. So they are both started at 80. So ini adalah kandungan asal dia, aktiviti awal dia. Kedua-duanya sama 80 bilangan sesaat, 80 count per second. So we can say initial activity of the sources in diagram 11.1 equal to that in diagram 11.2. Aktiviti awal sumber dalam rajah 11.1 sama dengan pada rajah 11.2. Okay, ini essay so kena tuliskan parameter dia. Anda jangan tulis saja rajah 11.1 sama dengan rajah 11.2 because nanti the marker don't know which one you refers to. So anda tuliskanlah dengan penuh, including the parameter. Okay, second, compare the time interval. So where to look the time interval? Time interval ini kalau kita faham for the activity to be half, maksudnya dia punya separuh hayat lah, the half-life. So the half-life from 80, the first half-life occur when it reduced to 40. Daripada 80 berkurang separuh 40. So yang pertama ni, half-life dia kalau anda tengok di sana berapa? 10 tahun. Dan yang kedua itu berapa? 1 tahun. Kalau cikgu zoom sedikit lah dekat sini. Okay, the first sources A, half-life is 10 years. And for sources B, the half-life is 1 year. Apa itu separuh hayat? Masa di mana aktiviti asal itu berkurang separuh daripada bilangan asal. Itu adalah separuh hayat. So, how to compare? So, we can say time interval for the activity to be half in diagram 11.1 longer. 10 tahun, lebih panjang berbanding dengan yang di dalam rajah 11.2. Sela masa untuk aktiviti menjadi separuh dalam rajah 11.1 adalah lebih besar daripada rajah 11.2. Okay. Ataupun sebaliknya, ataupun anda tulis sebaliknya lah, 11.2 lebih kecil daripada, lebih pendek daripada 11.1. 11.2 shorter than 11.1. Okay, next, compare the rate of decay of the radioactive. Bandingkan pula kadar penyusutan. Okay, yang kita faham daripada 2 curve ini, apabila separuh hayat dia panjang, maksudnya dia punya kadar penyusutan itu adalah rendah. Okay. Apabila half-life dia tinggi, maknanya berlaku dalam tempoh yang singkat. Okay. Maka kadar penyusutan dia itu adalah tinggi, maknanya dia cepat mereput.
Okay, so kadar penyusutan dia tinggi. So we can say rate of decay of radioactive in 11.1 is less, okay, or lower than that in 11.2. Kadar penyusutan radioaktif darjah 11.1 adalah lebih rendah ataupun lebih kecil daripada darjah 11.2. Boleh faham yang ini. So each comparison allocate 1 mark. So setiap satu ni anda dapat 1 markah lah. Okay, next we have to write the relationship. Apakah hubungan di antara sela masa dan kadar penyusutan? Okay, yang kedua, apa hubungan di antara sepayuh hayat dan kadar? Okay, the first one, rate of decay and time of interval. So as I mentioned just now, the higher the rate of decay, so the shorter the time of interval for the radioactive to be half or vice versa. Semakin bertambah kadar penyusutan radioaktif, maknanya dia mereput dengan cepat. Maka semakin singkatlah, semakin berkurang sela masa untuk radioaktif menjadi separuh. Okay, yang kedua, semakin bertambah separuh hayat, kita nak bandingkan separuh hayat dan kadar penyusutan. So semakin bertambah separuh hayat, semakin berkurang kadar penyusutan radioaktif. The longer the half-life, okay, the lower the rate of decay of the radioactive. Bila half-life dia panjang, so dia akan mereput dengan kadar yang perlahan. Okay, bila half-life dia singkat, dia akan mereput dengan cepat. Okay, so this is how we understand the relationship between half-life and rate of decay. Okay, cikgu harap pelajar jelaslah bagian ini Okay, next. Okay, untuk soalan ni, kadang-kadang pelajar tanya, boleh tak jawab directly proportional, inversely proportional, berkadar langsung, berkadar songsang. Macam mana tu Cikgu Izian, Cikgu Kok? Boleh Ramai tak juga yang tanya tu. Ramai juga yang tanya, boleh tak dalam soalan esei kan, soalan kertas dua. Pada saya betul, tapi sebaiknya tulislah semakin lah. Yes, dia tak salah, betul tak salah jawab direct proportional, dia betul, tapi kita galakkan mereka jawab macam yang cikgu tunjukkan lah, semakin bertambah ataupun semakin bertambah, semakin berkurang. Sebab bukan semuanya perhubungan dia tu adalah berkadar terus, berkadar songsang, melainkan kita dapat tunjukkan melalui graf lah. Kalau kertas 3 tak ada masalah sebab kita boleh tunjukkan dengan graf. So we can say directly proportional or inversely proportional. Tapi untuk soalan struktur ataupun esei, kita lebih galakkan mereka menjawab menggunakan semakinlah. When A increases, B increases. A increases, B decreases. Semakin bertambah A, semakin bertambah B. Ataupun semakin bertambah A, semakin berkurang B. So anda jawablah dengan format yang tepatlah, okay, untuk setiap kertas. Okay, kita pergi soalan D. Okay, sekarang dia minta kita tuliskan persamaan nuklear bagi perebutan alfa bagi uranium 238. Okay, you have to write uranium 238 decay to thorium by emitting an alpha particle. Okay, so soalan ni anda kena tengok dekat sini lah, dia bagi uranium berapa, uranium 238. So we have to write uranium 238. Okay, I give you an example through the GIF here. So this is the alpha uranium 238. So this is our parent cell, which is unstable uranium. So it under decay and become a new daughter nucleus, dia menjadi nukleus yang baru iaitu thorium, dan dia keluarkan satu nukleus alpha. Alpha is helium 24. Okay, so this is the equivalent we can write. Okay, this is the unstable uranium decay into new stable thorium 238. So this is alpha helium. So bila anda tambah semula 90 plus 2, this is the proton number, you will get back 92, equal to that in the left. Okay, and when you add back the nuclear number up there, 234 plus 4 will give you back 238 as on the left. So macam dalam kimia, kita nak seimbangkan persamaan, okay, as how you balance the equation in chemistry. Okay, next, what happened to the proton number and neutron number after the decay process? So you can check for the proton number from 92 reduced to 90, okay, while for the nuclear 238 reduced to
2, 3, 4. So macam mana kita nak jawab? This is the general changes for proton number below and nucleon number involving alpha decay. So we can say the proton number decrease by 2. Yang bawah itu proton number yang dia berkurang 2 dan nombor nukleon tu yang di atas. Nucleon number decrease by 4. Okay. Nombor nukleon berkurang 4 sebab dia keluarkan alpha iaitu helium particle. Okay. Next. Okay, this is the last question for today, I guess. Soalan 10 markah iaitu modifikasi ataupun mencipta. Okay, diagram 11.1 student shows a radioactive sources is handled by a scientist. Anda lihat di sini ada seorang saintis sedang mengendalikan bahan radioaktif. Tapi anda tengoklah ada beberapa ciri keselamatan yang tidak dipatuhi dekat sana. Okay. So kaedah yang tunjukkan tidak selamat. So anda kena cadang dan terangkan apa peralatan yang perlu digunakan. Apa pengubahsuaian cara penyimpanan, okay, dan apa langkah berjaga-jagalan yang perlu anda ambil. Okay, the method is not safe, very dangerous if you handle the radioactive sources in this way. So you have to suggest and explain first the equipment to be used. So you can highlight all these things. Second, modification on the storing method. And third, other precaution that need to be taken in handling the sources in the right way. So these are the 3 suggestion. Ini adalah 3 cadangan. Dia ada 3 cadangan tapi kita nak tulis 3 saja ke? Cukup tak kalau kita tulis 3 saja? Ini bahaya So soalan ini anda kena berhati-hati. Walaupun dia minta 3 cadangan sahaja tapi anda kena beri sekurang-kurangnya 5. Not least than 5. Jangan kurang daripada 5. Maksud dia ada cadangan yang anda boleh beri daripada 1 cadangan. Okay, the first one, peralatan yang digunakan, equipment use. Okay, nak guna apa nak handle bahan radioaktif. Okay, the first one you tengok dia apa pun tak pakai kan. Okay, so sepatutnya dia kena pakai satu topeng keselamatan ataupun kita panggil dia sebagai goggle. Dalam bahasa Inggeris safety mask, goggle. Untuk apa? Kenapa kena pakai goggle? Why? So this is to prevent radiation from penetrating the eye. Kita nak elak radiasi daripada memasuki mata ataupun menembusi mata. So kena pakai goggle. Itu yang pertama. Okay, second. Okay, macam mana? Apa lagi nak kena pakai? Okay, kita boleh gunakan apa peralatan untuk nak pegang radioactive sources. Boleh tak pegang dengan tangan, sangat bahaya So kita boleh gunakan lengan robotik ataupun lengan mechanical or forceps. Tapi forceps ni dia pendek saja. Sebaik-baiknya kita gunakan control dengan remote control lah, menggunakan lengan robotik. So robotic or mechanical arm. You can write there forceps. Why? So this is to make sure there is a distance between the scientist and the sources. Kita nak satu jarak yang jauh. Okay, jarak yang jauh antara badan dan sumber radioaktif supaya kita tidak terdedah secara langsung kepada bahan radioaktif. So to keep far distance between the sources and the body, and so to prevent lah the radioactive sources from penetrating our body. Okay, then itu yang pertama. Peralatan kita boleh bagi 2 contoh. Okay, now storing method, cara penyimpanan. Okay, dekat mana kita nak simpan bahan radioaktif? Saya percaya yang ini ramai yang tahulah, kita simpan sama ada dalam bekas plumbum. Okay, ataupun bekas konkrit yang tebal. Either we kept in a lead box or a thick concrete container. Why? So that to prevent radiation leakage to the surrounding. Kita nak elak kebocoran radioaktif ke persekitaran. Okay, sebab container ini dia boleh block alpha, beta and gamma radiation. Okay, kemudian langkah berjaga-jaga. Okay, apa langkah berjaga-jaga? So far kita ada 3 cadangan dan 3 sebab, baru 6 markah saja So dekat mana lagi nak cari lagi 4 markah? So langkah berjaga-jaga yang pertama anda boleh tuliskan tempoh pendedahan kepada sumber sesingkat yang mungkin. Okay, short exposure time to sources. So we must keep the exposure time as short as possible. Jangan terdedah dalam tempoh yang lama kepada sumber radioaktif tadi. Okay, so that
Apa sebab dia our body not exposed to the radiation for a long time. Kita nak elak badan daripada terdedah lama kepada radiasi. Sebab kita fahamlah apa kesan dia bila terdedah kepada it can cause cell mutation and so on, can cause cancer, boleh merosakkan kita punya sel badan. Okay, boleh Okay, dan seterusnya boleh juga pakai kot makmal yang berlapik plumbum. Bukan kot makmal yang biasalah. Kita kena pakai yang berlapik dengan plumbum. Wear a lab coat lined with lead. So why? Because this lead can prevent the radiation from penetrating our body. Dia boleh lindung badan kita daripada radiasi. Elak radiasi menembusi badan. Okay. And another point you can write, we can wear a film badge. Boleh pakai satu lencana filem lah dekat baju. So untuk apa lencana filem ni? The badge film is used to detect how much radiation you have been exposed to. Bila dia akan letak, bila warna dia sangat gelap, maknanya kita banyaklah terdedah. Sebab filem ni warnanya berubah mengikut jumlah radiasi yang kita terima. Kalau dia lagi gelap, maknanya we have been exposed to a high dose of radiation. So kita boleh ambil langkah jaga-jaga yang seterusnya lah. Okay, kesan, boleh mengesan jumlah radiasi yang terdedah kepada badan. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6 ada 6 cadangan dan kita ada 6 reason. So kita sudah dapat lebih daripada maksimum 10 markah. Okay, sekali lagi nasihat cikgu untuk ni, walaupun dia bagi 3 cadangan saja, anda kena tuliskan sekurang-kurangnya 5. Okay, lebih daripada 5 tu lebih baguslah. So we can reach the optimum mark for this session. Okay. So Cikgu Izian, Cikgu Kok, saya rasa itu saja untuk perkongsian hari ini. Sebelum itu kita nak promote dulu minggu hadapan ada 4 kelas yang akan bersiaran, extra 2 daripada yang biasa. Sebab kita akan ada program pecutan akhir bersama dengan Cikgu Rina pada hari Khamis 9.30 malam. Kemudian hari Jumaat kita ada kelas tingkatan 4 ulang kaji untuk 6.3 pengurus. Kemudian hari Sabtu kita akan bersiaran sekali lagi dengan Cikgu Ros 9.30 malam untuk program pecutan akhir siri yang kedua. Dan seterusnya pada hari Ahad akan disambung oleh Mr. P dengan program Skor A+ SPM. So ada 4 lagi siri yang akan menanti anda sebelum anda menduduki peperiksaan pada 1 Mac nanti. Jadi jangan lepaskan peluang ini dan anda subscribe lah semua channel cikgu-cikgu yang berkenaan dan tekanlah loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas siaran pada hari-hari yang berikut. Kalau sebab lebih kurang sama diterima ke, lebih kurang sama, okay Mai, ada setengah soalan yang sebab dia memang sama. Kan Cikgu Izzat, ini pun selalu pelajar kita tanya, kalau sebab dia sama boleh ke Cikgu? Kadang-kadang kita tengok soalan, memang ada beberapa soalan yang sebab dia memang sama. Contohnya paling banyak soalan elektrik lah. Kalau yang berkaitan dengan rintangan kan, kenapa nak gunakan dawai tebal, sebab apa? Kenapa nak guna dawai nipis? Supaya rintangan tinggi. Sebab yang kedua kita guna dawai panjang, sebab dia supaya rintangan tinggi, lebih banyak haba dihasilkan. Dan yang ketiga kita kata kita gunakan dawai nikrom. Kenapa guna dawai nikrom? Sebab dia pun sama, supaya rintangan tinggi, menghasilkan haba yang banyak. So Mai, jawapan cikgu tak ada masalah kalau memang sebab dia betul. Okay, tuliskan tapi janganlah semua tu sama pula sebab dia. Yang tu tak mungkin lah kan. Dia sekurang-kurangnya ada 2-3 yang sama. Tapi takkan semualah sebab dia yang sama. So tak ada masalah lah. Okay. Okay, so itu saja daripada cikgu untuk petang ini. Cikgu ucapkan terima kasih lah, Alhamdulillah, walaupun dengan sedikit gangguan internet dapat juga kita habiskan kelas pada petang ini. So anda boleh tengok semula lah rakaman siaran ini nanti dan jangan lupa lah dapatkan link latihan yang cikgu sediakan. So cikgu mohon ampun dan maaf segala kekurangan itu daripada kelemahan cikgu dan sesungguhnya semua yang baik itu datang daripada Allah. So cikgu serahkan kepada moderator. Silakan Cikgu Izian.
Okey, terima kasih Cikgu Asnita. Okey, Alhamdulillah dah selesai kelas kita pada petang ini. Okey, Cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua yang setia bersama kelas kita pada petang ini dari awal sehingga akhir. Okey, jadi sebelum kita tamatkan sesi siaran langsung hari ini, mohon tutup ruangan chat dan bolehlah klik butang subscribe. Kalau belum subscribe, sila subscribe channel Cikgu Asnita dan juga aktifkan ikon loceng supaya tak terlepas untuk sesi seterusnya. Dan sekiranya kamu suka, boleh klik like dan share pada rakan-rakan media sosial untuk kita sebarkan ilmu dan juga beroleh kebaikan di atas perkongsian tersebut. Okey, seterusnya link CJ telah dipaparkan di ruangan chat. Boleh didapatkan pada bahagian chat. Sila ambil perhatian. Link tersebut akan tamat dalam tempoh setengah jam selepas live ini. Jadi anda login guna email e-didik MOE MyGuru untuk membuka link berkenaan. Okey, jadi sebelum saya tamatkan kelas pada petang ini, Cikgu nak persilakanlah control host kita, Cikgu Kok, untuk memberikan sepatah dua kata. Silakan. Okey, kepada belajar-belajar tingkatan 5, besok sudah start dengan paper yang bertulis. So harap belajar hari ini jangan tidur dengan lambat. So walaupun nak ulang gaji, jangan, kerana besok pagi kena datang sekolah pada masa yang tepat. Dan juga belajar ingat bawa IC masing-masing. Okey, kerana yang ini ialah dokumen yang penting lah supaya anda boleh masuk dan dengan pusat peperiksaan. Okey, itu saja. All the best kepada semua pelajar tingkatan 5. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Cikgu Kok. Okey, Cikgu pun nak ingatkan jugalah tidur awal, sebelum pergi sekolah tu makan dulu. Takut nanti awak perut lapar kan. Okey, kalau takut nak makan benda yang berat, mungkin boleh makan yang roti sahaja Okey, jadi jaga kesihatan, jaga diri supaya anda boleh jawab semua paper kita dalam keadaan sihat lah. Okey, jadi Cikgu nak ucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM tahun 2022, buat yang terbaik dan semoga anda semua cemerlang dalam peperiksaan SPM. Okey, jadi Cikgu nak ucapkan terima kasih kepada semua penyokong Akademi YouTuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Assalamualaikum. Bye. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber.